Kontingen Malaysia meletakkan sasaran meraih 70 pingat emas pada Sukan SEA 2019 di Filipina yang akan membuka tirai secara rasmi 30 November ini. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata jika sasaran berjaya dicapai, ia akan mengatasi pencapaian terbaik kontingen negara di luar Kuala Lumpur iaitu Sukan SEA 2007 di Korat, Thailand yang menyaksikan Malaysia meraih 68 emas. Beliau berkata demikian ketika sidang media selepas menyempurnakan upacara penyerahan Jalur Gemilang kepada kontingen negara pada Khamis 21 November.